Okay, assalamualaikum dan selamat petang kepada semua peserta banking MSR Research Week pada petang ini. Okay, terima kasih kepada kehadiran anda semua kepada banker pada petang ini. Okay, pada petang ini kita akan mendengar taklimat Myra, My Research Assessment daripada Puan Nur Hasanah Roslan. Okay, beliau merupakan koordinator Myra bagi FSA dan mempunyai pengalaman yang banyak di dalam mengumpul segala bukti-bukti yang berkaitan dengan Myra Faculty untuk dihantar ke peringkat UiTM dan seterusnya bertindak sebagai orang tengah lah, boleh kata orang tengah di antara pensyarah-pensyarah di fakulti dengan pihak RMC UiTM dalam memberi bukti-bukti yang diperlukan untuk mencapai mata Myra yang dikehendaki oleh pihak universiti dan sebagainya. Okey, Puan Nur Hasanah Roslan adalah pensyarah kanan di Fakulti Sukan Rekreasi UiTM Shah Alam. Okey, sebelum ni beliau berkhidmat di FSA UiTM Jengke dan beliau berpindah ke FSA UiTM Shah Alam pada tahun lepas, dan kita ucapkan selamat datang sekali lagi kepada Puan Nur Hasanah ke UiTM Shah Alam. Dan tanpa berlengah masa lagi, saya nak ingin menjemput Puan Nur Hasanah Roslan untuk menyampaikan taklimat berkaitan dengan Myra. Okey, Puan Hasanah, jika anda dah bersedia, dipersilakan. Okey, terima kasih sebagai moderator pada petang ini. Assalamualaikum dan terima kasih kepada semua rakan pensyarah yang sudi meluangkan masa untuk mendengar sedikit taklimat daripada saya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Saya adalah Koordinator Myra Faculty untuk sesi tahun 2020 hingga 2021. So saya akan menerangkan sedikit sebanyak tentang dia adalah sekadar perkongsian lah tentang maklumat-maklumat dan data-data yang penting yang dikumpulkan oleh Koordinator Myra Faculty sebelum diserahkan kepada Sekretariat Myra UiTM. So tanpa meninggal masa saya start dah. Okay. Okay, untuk taklimat petang ini, saya telah menggariskan beberapa perkara yang akan saya bincangkan. Pertama tentang definisi Myra, kedua skor Myra FSR, kedudukan terkini skor Myra UiTM. Ringkasan data yang perlu dikumpulkan oleh koordinator Myra Fakulti, pecahan skor Myra, Section B, Section C, Section F, Section G dan Section H. Akhir sekali langkah-langkah untuk meningkatkan skor Myra Fakulti dan saya akan terangkan sedikit tentang denominator kompetensi dan tarikh-tarikh kompetensi Myra 2020. So, apa itu Myra? Semua orang cerita pasal Myra kan? So, Myra ini adalah sebenarnya Malaysia Research Assessment Instrument dan Myra adalah instrument, alat untuk mengukur input, output, outcome dan impak pembangunan, penyelidikan, perkomersialan dan inovasi. So, ringkasannya RDCI. So, data ini data yang diisytiharkan oleh Institut Pendidikan Tinggi dan hanya berkaitan dengan RDCI. So, Myra ini hanya data yang berkaitan dengan pembangunan, penyelidikan, pengkomersialan dan inovasi. Tapi kalau kita nak faham dia secara umum, dia adalah terfokus kepada penyelidikan. So, ini adalah skor Myra Fakulti UiTM Shah Alam untuk 2017, 2018 dan 2019. So untuk 2018 ke 2019 ada sedikit penurunan lah. Okay, tapi penurunan ini adalah dia begitu subjektif lah. Okay, dia bukanlah menunjukkan, dia bukanlah secara total menunjukkan penurunan. Kadang-kadang dia ada banyak pengaruh-pengaruh lain macam fakulti kita dah buat tapi disebabkan tidak bukti yang tidak mencukupi ataupun tak ada surat-surat yang berkenaan, so menyebabkan dia tidak diambil kira, menyebabkan skornya jadi rendahlah. Okay. So diharap untuk tahun 2020 skor Myra Fakulti kita akan
terus meningkat dengan kerjasama semua pensyarah untuk menghantar maklumat dan data yang diperlukan oleh oleh koordinator lah. Okay. So ini adalah skor Myra terkini untuk UiTM. So sekarang kita markah kita terkumpul untuk semua fakulti UiTM ialah 58.16, iaitu hanya bertaraf 3 bintang dan kita masih lagi perlu meningkatkan kita punya skor ke 75 ke atas lah. Okay, untuk mendapat taraf 5 bintang seperti yang tahun sebelumnya. Jadi untuk tahun maklumat tahun 2020, so koordinator fakulti perlu menghantar maklumat pada pada hari Jumaat ni, 8. Okay, untuk dihantar kepada sekretariat lah. Okay, masih ada masa lagi sekiranya para mesyuarat mempunyai bukti-bukti yang berkaitan lah selepas taklimat ni, kalau ada masa. Ada maklumat atau data yang dirasakan memang bertepatan dengan maklumat yang diinginkan, so boleh menghantarnya dengan keadaan yang segera lah. Okay. Ini adalah ringkasan data yang dikumpulkan oleh koordinator Myra Fakulti untuk dihantar kepada pihak sekretariat, iaitu untuk Section B, Section C, Section F, Section G dan Section H. Namun begitu, untuk taklimat bagi, pada petang ni, saya akan menerangkan apakah untuk setiap juga, juga perkara yang tak perlu dihantar kepada koordinator Myra Fakulti. Namun begitu, boleh di aktiviti ataupun penyelidikan yang boleh dipertingkatkanlah untuk meningkatkan Myra Fakulti secara secara direct lah, sebab dia perlu dihantar secara terus kepada pihak RMC. So ini adalah pecahan skor Myra yang melibatkan koordinator Myra Fakulti, iaitu Section B, Section C, Section F, G dan H. Yang lain tu ada yang dia akan detect terus lah, dia, ataupun dia auto-calculated lah. Okay, dia tak perlu melalui koordinator Myra Fakulti. Okay, so secara umumnya skor ini adalah meliputi penerbitan, penyelidikan dan pasca siswa Zah. So tiga elemen penting untuk menentukan skor Myra, sama ada Myra Fakulti ataupun Myra UiTM. Okay, so untuk section pertama iaitu section B, iaitu kualiti penyelidik. So bukti yang perlu dihantar kepada koordinator Myra Fakulti ialah international award, international recognition, national award, national recognition, research exhibition award dan other research award. Ini adalah yang kita dah simplify dia lah, okay, kepada subsection dia daripada A sampai F. Okey, so saya akan terangkan satu-satu. Okey, untuk section B, perkara yang diambil kira untuk diambil kira dalam skor Myra ialah grant penyelidikan. Okey. So grant universiti, sama ada, kalau pesyarah itu mendapat grant universiti, sama ada contohnya macam grant Lestari, grant apa-apa grant lah yang diperkenalkan oleh universiti juga diambil kira dalam Myra skor Myra lah. Okey. Grant nasional iaitu FRGS, ERGS, MARDI, TRGS, PRGS, LRGS dan ni contoh je lah. Okay, ialah LRGS kan. Okay, dan ada juga dan boleh juga grant industri, apa-apa grant yang ditawarkan oleh pihak industri. Okay, ni contoh dia. Okay, grant antarabangsa. Okay, contoh grant jika United Nations, WHO, World Bank, Milton Oman Fund, so ini contoh grant antarabangsa. So semua ini akan diambil kira lah dalam dalam skor Myra. Okay, tapi sebenarnya yang ini dia akan terus didaftarkan di RMC. So dia tak perlu hantar kepada koordinator fakulti. Okay, kedua, bilangan staff akademik yang aktif. Yang ini juga diambil kira dalam Myra Fakulti.
sorry, Myra, iaitu bilangan staf yang mempunyai kelulusan PhD dan kelulusan profesional. Jadi semakin ramai staf yang ada PhD, semakin apa meningkatlah kita punya Myra, skor Myra dan kelulusan profesional. So siapa yang dah ada PhD mungkin ataupun yang belum ada PhD atau dia boleh juga untuk memohon kelulusan profesional lah. Okay. Yang berkaitan dengan bidang. Okay. So juga dalam skor Myra. Tapi yang ini siapa yang telah mendapat telah lulus PhD, so dia mestilah memaklumkan kepada pendaftar fakulti. So yang ini tak perlu hantar kepada koordinator Myra fakulti. Yang ini kena terus kepada pendaftar untuk direkodkan lah. Okay. Okay, ketiga, ialah anugerah pengiktirafan yang diberikan oleh badan akademik profesional yang bertaraf kebangsaan ataupun antarabangsa. Okay. So yang ini yang selalu confuse lah, okay. So yang diambil kira ialah pengiktirafan berkaitan penyelidikan, contoh Merdeka Award, okay, fellowship, Fulbright fellowship, pengerusi jawatan kuasa ataupun task force. Yang ini pun ada juga isu yang staff kita dilantik sebagai task force tapi dia tak ada bukti ataupun surat yang menunjukkan dia adalah sebahagian dari task force. So pihak sekretariat pun tak menerima juga. Dia hanya di invite sebagai untuk join meeting saja untuk task force. Jadi dia tak boleh nak recognize sebagai jawatan kuasa walaupun dia sebenarnya penyumbang kepada task force tu. Okay. Seterusnya editor in chief jurnal yang tersenarai dalam GCR saja. So siapa yang jadi editor in chief untuk jurnal-jurnal yang tersenarai pun akan diambil kira. Yeah, so ini semua perlu dihantar ke pada koordinator Myra Fakulti. Dan seterusnya ahli lembaga editor ataupun editorial board member, advisory editorial board member, iaitu 10% teratas dalam jurnal yang tersenarai dalam JCR. Okay, yang ni kena rujuk dalam laman sesawang RMC. Dia ada list lah untuk kita check jurnal-jurnal yang tersenarai dalam JCR. Okay. Yang tidak diambil kira, yang ni selalulah yang dihantar. Contohnya Best Paper Award, tak ambil kira. Best Poster Award pun tak ambil kira, Journal Reviewer Award, Best Reviewer Award, Top Cited Researcher tak diambil kira. Okay, yang ni selalu persyarat dia confuse lah. Kita pun selalu confuse juga yang ni. Okay, so yang tapi perlu diambil kira sekiranya anugerah itu diterima dari badan antarabangsa, contohnya daripada Thomson Reuters, dia terima yang ni. Okay, yang atas ni yang biasa-biasa ni dia tak terima. Okay, so kalau ada persyarah yang ada semua ni boleh hantar kepada koordinator Myra Fakulti. Okay, anugerah pameran penyelidikan. Buktinya kalau dapat anugerah ni, pameran ni hanya gold medal dan special award sahaja. Okay, kalau bronze ke silver ke tak kira. Jadi kalau yang ada dapat gold medal boleh hantar ke koordinator fakulti. So dan juga pameran inovasi ini juga yang diambil kira seperti pencipta iTax, okay, MTE, okay. Yang ini yang di list saja yang diambil kira. Okay, dan macam iDax, IID, yang itu tak ambil kira sebab dikira sebagai dalaman UiTM. So kalau nak diambil kira, pensyarah perlulah memilih pameran penyelidikan ataupun inovasi yang tak ada kaitan dengan UiTM. So bukan organizer dia ataupun co-organizer. Dia mesti keluarlah UM ke apa IPG ke yang bukan UiTM. Barulah diambil kira dan dia mesti dah dapat gold medal. Okay. Kalau yang dalam UiTM dia tak dikira lah. Okay. Okey, seterusnya penerbitan. Penerbitan bilangan penerbitan dalam jurnal berindeks Scopus, Web of Science dan ERA.
terdapat nama institusi sebagai afiliasi kepada penerbitan berkenaan. So dia punya institusi tu mestilah mencatatkan UiTM Shah Alam lah sebagai one of the afiliasi. Okay. So mestilah berindeks Scopus Web of Science dan ERA. So bilangan yang dikira bilangan lah. So bilangan penerbitan dalam pasca persidangan proceeding paper yang berindeks Scopus, Web of Science dan ERA. Dan juga kerjasama penerbitan yang ini mungkin juga kita buat paper yang melibatkan joint publication lah antara industri, kolaborasi antarabangsa dan kolaborasi kebangsaan. Kalau kolaborasi kebangsaan tu antara universiti tempatan, okay, ataupun universiti swasta, universiti awam, universiti swasta, semua diambil kira lah. Okay. So bolehlah sebab dia diambil kira, so pensyarah boleh merancanglah untuk buat kerjasama penerbitan. Okey, seterusnya impak yang tadi mesti yang itu mesti di rekodkan sendiri, akan dimasukkan sendiri melalui Prisma. Yang tu dia akan terus akan dapat maklumat daripada Prisma, tak perlu hantar kepada koordinator. Okey, impak penyelidikan, jumlah citasi, citation, okey, sama ada citasi yang di apa tu, citasi Scopus dan Web of Science ataupun ERA, dia akan detect melalui Google Scholar. Okey, jumlah penerbitan dalam jurnal berindeks MySight, so disarankanlah untuk pensyarah menerbitkan menerbitkan hasil penyelidikan dalam kita punya jurnal, sebabkan kita punya jurnal sudah diindekskan dalam MySight. Publication dalam MJSSR. Okey, buku penyelidikan dan bab dalam buku penyelidikan yang berindeks Scopus ataupun Web of Science dan tidak berindeks. So dua-dua pun diambil kira juga. Okey, buku mesti buku penyelidikan. Kalau buku-buku lain tu tak diambil kira lah. Dia mesti, sebab kalau Maira ni dia mesti ada perkataan penyelidikan baru diambil kira. Okey, seterusnya kes, kajian kes, case study. Okey, yang tadi semua kena hantar, kena key in sendiri dalam Prisma. Tapi kajian kes ni mesti kena hantar kepada koordinator Maira Fakulti. Yang ni satu saja. Okey, sebab dia ada dalam section C. Okey, seterusnya kertas polisi. Juga akan boleh diambil kira lah dalam skor Maira. Okey, so lain-lain penerbitan seperti jurnal tidak berindeks, artikel dalam majalah, surat khabar ataupun karya asli penerbitan dari persidangan digital ataupun media cetak. Ini contohlah yang fakulti kita buat kan, tulis-tulis penulisan di akhbar, dan ini daripada Dr. Ang, dia tulis dekat apa tu, artikel juga. So ini pun boleh dikira sebagai lain-lain penerbitan. So ini mesti dimasukkan dalam Prisma. Seterusnya yang diambil kira gram penyelidikan staf akademik. So yang dikira ialah jumlah gram penyelidikan. Aku calculated lah, okay. Jumlah gram penyelidikan daripada industri, swasta ataupun NGO. Jumlah gram penyelidikan dari badan ataupun agensi, NGO antarabangsa. Dan akhir sekali jumlah gram penyelidikan yang diterima. Yang ni dia auto calculated, tak perlu hantar kepada koordinator. Seterusnya, bila pensyarah mempunyai grant, pemantauan kemajuan projek penyelidikan juga diambil kira sebagai skor Maira, iaitu contoh kalau FRJS tu dia ada kan kemajuan, laporan kemajuan penyelidikan berapa persen. So pensyarah mesti bertanggungjawab untuk mengisi kemajuan penyelidikan, kerana dia akan sebab KPT akan memantau lah sama ada jumlah, sebab dia akan menilai jumlah projek penyelidikan yang selesai tanpa pelanjutan dalam tahun yang dinilai, jumlah projek penyelidikan yang selesai dalam pelanjutan pada tahun yang dinilai, dan peratus projek penyelidikan yang selesai mengikut jadual. So kalau nak menyumbang kepada skor Maira Fakulti ataupun UITM,
mesti memastikan bahawa projek pendidikan itu siap pada masanya lah ataupun mengikut jadual. Okey, seterusnya ini section D, kualiti kualiti kuantiti dan kualiti pasca siswazah. Yang ini dia auto calculated, namun saya terangkan juga mungkin boleh diambil perhatian oleh pihak-pihak yang tertentu untuk meningkatkan skor Myra lah. Okey. So pertama, bilangan graduan PhD pada tahun yang dinilai, iaitu bilangan graduan PhD yang diluluskan oleh Senat pada tahun yang dinilai. Okey, contoh tahun 2020 apa orang. Okey, dia yang tu di jumlah eh. Kedua kedua kita juga Myra skor juga dinilai melalui nisbah graduan PhD kepada staf akademik. Juga menyumbang lah, tapi yang ini auto calculated lah, graduan kepada nisbah staf akademik yang aktif. So semakin banyak staf PhD, dia akan bahagikan jumlah staf akademik yang aktif. Ini pun auto calculated. Okay. Kedua, bilangan graduan sarjana mod penyelidikan. Hanya mod penyelidikan sahaja yang diambil kira. Jadi mungkin kita mesti galakkan ni master ni sarjana dalam mod penyelidikan lah. Okay, baru diambil kira dalam Myra. Okay, kalau mix mod tu tak ada. Okay, so ketiga, pelajar PhD berdaftar pada tahun yang nilai. Berdaftar pun ambil kira juga. Okay, jumlah pelajar PhD berdaftar, nisbah pelajar PhD yang berdaftar dengan staf akademik yang aktif dan jumlah pelajar PhD berdaftar dalam bidang sains dan teknologi juga diambil kira. Jadi kalau kita ni sains kan memang akan dikira lah kalau jumlah pelajar PhD yang berdaftar lah untuk bidang sains dan teknologi. Okay, sains sukan lah kot. Okay, so kena banyakkan pelajar PhD sains sukan. So ini juga auto-calculated. Okay. Keempat, enrolment PhD, nisbah pelajar PhD berdaftar berbanding staf akademik yang aktif. Nisbah pelajar PhD berdaftar dengan mod penyelidikan dan mod campuran berbanding dengan pelajar ijazah pertama. Ini juga dia kira juga nisbah PhD dengan ijazah pertama. Yang ni atau calculated lah ya, ikut enrolment. Okay. Okay, jumlah pelajar PhD bukan warga negara juga diambil kira. Jadi mungkin kena buat apa tu promosi ke untuk menggalakkan lebih ramai pelajar PhD bukan warga negara menyambung pelajaran di fakulti lah. Okay. Bilangan pelajar PhD bukan warga negara yang berdaftar dan peratusan pelajar PhD bukan warga negara berbanding jumlah pelajar PhD warga negara. Kita tinggal. Okay, yang ni auto calculated. Okay. Okay, seterusnya, kelayakan kemasukan ke peringkat PhD juga diambil kira. So dia akan kira jumlah pelajar PhD yang memperoleh CGPA lebih dari 3 atau setara dengannya pada peringkat degree. So yang ini mungkin fakulti mesti mungkin dicadangkan lah untuk set up satu kriteria lah untuk apa CGPA untuk pelajar PhD. Sebab dia akan kira kalau masuk dengan 2 point something kot, dia tak kira lah untuk Myra fakulti. Okay. B, peratus pelajar PhD yang memperolehi CGPA lebih dari 3 ataupun setara dengannya pada peringkat degree pun dikira juga. Okay, auto calculated. Okay. Seterusnya, jumlah pelajar PhD mod penyelidikan yang dianugerahkan fellowship. So, pelajar PhD digalakkan untuk mendapatkan geran penyelidikan iaitu kerana jumlah pelajar PhD yang dianugerahkan fellowship diambil kira dalam Myra score. Iaitu contoh geran ialah National Science Fellowship, NSF, TORE, ADB, IDB and MyBrain 15. So ini semua dikira sebagai geran dianugerahkan fellowship lah ataupun geran. Okay, kalau macam slab slide itu dia tak kira sebagai grant. Okay, itu beasiswa saja. Yang ni fellowship yang dikira yang inilah. Okay, so peratus pelajar PhD mod penyelidikan yang dia, so dia akan kira pelajar PhD mod penyelidikan yang dianugerahkan fellowship.
Puan sana, Ya. boleh share balik slide, dia hilang. Okay, alright. Okay. Okay. Seterusnya yang ke-8 lantikan pasca pasca kedoktoran pasca doktoral so setelah yang baru dilantik perlu berkhidmat sekurangnya 6 bulan pada tahun yang dinilai. Okay, lantikan pasca postdoktoral lah. Okay, bilangan postdoktoral warga negara dan bilangan postdoktoral bukan warga negara juga diambil kira. Okey, seterusnya untuk section E iaitu inovasi. Pertama ialah pattern. Okey, yang ini biasanya berdaftar terus dengan IRMI ataupun RIBU yang bahagian inovasi. So, yang diambil kira ialah jumlah sijil pattern baru yang diperolehi. Yang tahun-tahun yang lepas yang kita dah buat tu, dia tak kira, kira tahun semasa. Jumlah sijil pattern yang baru yang difailkan. Jumlah reka cipta teknologi inovasi baru yang dipatenkan dan jumlah reka cipta teknologi inovasi baru yang difailkan. Okey, so dia hanya kira pada tahun yang dinilai, berdaftar pada tahun yang dinilai saja. Okey, kedua, produk dikomersialkan. So, bilangan inovasi daripada aktiviti teknologi know-how yang berjaya dibangunkan sebagai produk dalam pasaran juga diambil kira. Ataupun teknologi atau know-how yang dilesenkan ataupun dijual terus juga diambil kira. Ataupun lain-lain intellectual properties. Dan juga yang kelima, syarikat terbitan ataupun syarikat spin-off iaitu syarikat ni menunjukkan indikator kemajuan syarikat terbitan termasuk peratus pembayaran yuran pelesenan, perolehan dana pre-com dan pelaburan, pay up capital, jualan unit dan jualan kasar. So, yang ini juga diambil kira lah berkaitan dengan pengkomersialan lah, jumlah syarikat yang masih aktif mengkomersialkan inovasi universiti pada tahun yang dinilai. Okay. Yang ini biasanya terus daftar dengan RIBU lah tempat IRM. Okay, so jenis tadi lain-lain harta intelek ialah atau ya yang kita daftarkan ataupun kita jual. So boleh juga dimasukkan sebagai untuk dinilai sebagai Myra apa nama Myra sekolah. So jenis pattern, teknologi know-how licensing, trademark, hak cipta, industrial design, circuit, plan bangunan, perisian, lirik lagu, puisi, architectural drawing, geographical indication, contohnya Chili Bangi contohnya. Layout design, utility innovation, new plant variety NPV dan new microbial species yang dihasilkan oleh ahli akademik. Okay. So ini dikira sebagai harta intelek. Yang semua hak cipta, hak copyright perlu berdaftar dengan MIPO ataupun badan antarabangsa yang setaraf kerana ia merupakan badan berkuasa bagi harta intelek. So mesti daftar bawah MIPO lah. Okay. Yang F ialah untuk section F okay, income from training, income from conference and seminar, recoverable fees and lab service, endowment, gift and donation. Yang ini kena hantar kepada Myra Fakulti. So section F ni biasanya berkaitan dengan khidmat profesional dan hadiah. So jumlah pendapatan kasar yang boleh diambil kira mestilah melibatkan pendidikan dan pendapatan kasar berserta bukti transaksi keuangan terus kepada universiti ataupun holding sahaja. Dia mesti masuk ke dalam akaun UiTM ataupun holding baru dikira. Bagi syarikat di bawah IPT ataupun syarikat spin-off tadi hanya bahagian mesti ada berserta bukti transaksi keuangan yang disalurkan kepada universiti sahaja boleh diambil kira. Okay, so pertama di bawah section F diambil kira ialah jumlah pendapatan kasar daripada aktiviti R&D, research and development yang diterima melalui kursus latihan yang bukan ijazah ataupun yuran pasca siswazah, mod penyelidikan dan mod campuran. Okey, so inilah A dan B. Okey, Okay,
Biasanya kalau buat training ataupun course, mestilah yuran tu penyertaan dibayar kepada akaun UiTM baru dia ambil kira. Okay, yang ni kena hantar ataupun maklumkan hantar transaksi apa tu yang penyerta akaun ke ataupun maklumkan kepada koordinator Mahira Fakulti. Okey, kedua, pendapatan kasar daripada aktiviti persidangan, seminar yang tadi training macam khusus yang berkaitan pendidikan lah, Mendeley ke tu literature review ke apa ke yang ada yuran penyertaan lah. Okey. Yang ini pula yang kedua, pendapatan kasar daripada aktiviti persidangan, seminar ataupun program perkongsian yang dianjurkan di bidang kepakaran. So ini biasa seminar lah, seminar persidangan, okay, conference. Okay, pun sama juga mesti masuk ke dalam akaun UiTM lah. Okay. Okay, seterusnya yang nombor tiga, jumlah pendapatan kasar daripada aktiviti R&D, research and development, iaitu consultation, hospital recoverable fees, perkhidmatan hospital, lab service fees. Biasanya hospital dia ada lab service fees lah. Okay, keempat, endowment termasuk professorial chair. Jumlah endowment berdasarkan pada transaksi kewangan yang dianugerahkan oleh pihak luar kepada universiti ataupun pusat pengajian untuk menunjang suatu aspek ilmu melalui penyelidikan pada tahun yang dinilai. Yang ini pun hantar kepada koordinator Mahira Fakulti. Okey, seterusnya, pendapatan kasar berdasarkan transaksi diterima melalui perundingan kecuali penyelidikan kontrak ataupun bayaran hospital sebab yang tadi yang masuk dalam section tadi ataupun bayaran perkhidmatan makmal pada tahun yang dinilai. Okey, iaitu jumlah endowment baharu yang diterima pada tahun yang dinilai dan keuntungan dividen endowment yang sedia ada. Ini pendapatan daripada hasil R&D. Yang keenam, hadiah ataupun derma ataupun bahan-bahan penyelidikan yang bernilai lebih daripada RM3,000. Kalau macam ada satu itu kan kita dapat daripada sponsor tu, dia mesti tulis kat situ bahan-bahan penyelidikan. Kalau dia tulis bahan-bahan untuk pengajaran dan pembelajaran, tak boleh ambil kira. So dia mesti bahan-bahan penyelidikan. Ada surat, atas surat tu tulis penyelidikan. Okey, yang bernilai lebih daripada RM3,000. Okey. Pun hantar kepada koordinator Mahira. Okey, untuk section G, jaringan dan jangkauan, pelibatan, nombor satu, pelibatan di dalam aktiviti penyelidikan dan institusi antarabangsa yang ditandatangani MOA atau perjanjian aktif. So, kalau yang ini perjanjian lah antarabangsa, okey, diberikan antarabangsa. Yang diambil kira ialah bilangan MOA yang ditandatangani dan distempkan bersama-sama dengan institusi atau agensi di peringkat antarabangsa. Okey, bilangan staf akademik yang terlibat dalam projek pendidikan di bawah MOA antarabangsa. So, bilangan staf pula yang terlibat. So, dua-dua ni diambil kira. Okey, dia punya nota dia, MOA ni perlu ditandatangani oleh CEO ataupun Presiden ataupun Knight Chancellor sesuatu universiti lah ataupun institusi. Dia tak boleh macam dekan tak boleh, dia kena Knight Chancellor. Okay, universiti. Lepas tu, so dicadangkan pihak fakulti FSR dicadangkan pendidikan membuat apa nama, pendidikan badan-badan yang so membuat penyelidikan yang melibatkan badan-badan yang telah kita tanda tangani MOU. Kerana dia akan menunjukkan Mahira Fakulti. Okay. Okay, so seterusnya ialah bilangan staf keluar negara untuk aktiviti penyelidikan. Juga diambil kira. So, bilangan staf ni tak boleh staf yang keluar negara untuk cuti, untuk belajar, tak boleh. Dia mesti untuk menjalankan aktiviti penyelidikan dan mesti sekurang-kurangnya 5 hari. Okay. 5 hari lah baru dikira sebagai inilah untuk nombor 2 dengan staf itu baru menjalankan pendidikan. Okey. Okey, kalau saya boleh rancang lah kalau pergi luar negara tu mestilah terlibat dalam aktiviti pendidikan dan mestilah 5 hari baru dia akan diambil kira sebagai dalam bandar paspor. Okey, seterusnya yang ni yang
mungkin boleh dilakukan oleh seluruh syarah, iaitu keahlian dalam badan akademik, profesional, persatuan, NGO di peringkat antarabangsa. So, yang dikira bilangan staf akademik sebagai ahli, member untuk badan antarabangsa. Dan yang kedua, bilangan staf akademik yang dilantik sebagai AJK untuk badan antarabangsa. Dua-dua bilangan dengan member ahli biasa dengan AJK. Dua-dua pun diambil kira untuk badan antarabangsa. Dan ini kena hantar kepada koordinator Myra Fakulti. Okey, seterusnya pelibatan di dalam aktiviti penyelidikan dan institusi peringkat kebangsaan yang menandatangani MOA. Yang ini melibatkan perjanjian dengan institusi kebangsaan nasional lah, okey. So bilangan yang diambil kira ialah bilangan MOA yang ditandatangani dan distempkan, dan bilangan bersama-sama institusi, bilangan MOA yang ditandatangani dan distempkan bersama-sama dengan institusi atau agensi di peringkat kebangsaan. So contoh yang kita dah buat ni dengan Yakut, dengan apa, Satuan Rugby Malaysia. So dicadangkan pihak fakulti mewar-warkan senarai nama badan yang telah menandatangani MOU ataupun MOA dengan LOA, supaya para pesyarah boleh merancang untuk mengadakan aktiviti penyelidikan dengan institusi yang telah menandatangani perjanjian dengan pihak fakulti. Dan yang ini tidak tertakluk pada fakulti kita saja. Pesyarah juga boleh mengadakan aktiviti penyelidikan dengan mana-mana badan ataupun institusi yang menandatangani perjanjian di fakulti lain. Cuma kita akan dapat yang ni sajalah. Yang bilangan MOA yang ditandatangani kita akan tak dapatlah. Kita akan dapat aktiviti penyelidikan saja. Okey. Jadi seterusnya bilangan staf akademik yang terlibat dalam projek penyelidikan di bawah MOA. Bilangan tadi bilangan penyelidikan, yang ni bilangan penyelidikan, yang ni bilangan staf yang terlibat, dua benda yang akan dikira dalam MIRA. Okey, seterusnya keahlian dalam badan akademik, ya ini keahlian dalam badan akademik peringkat kebangsaan. Ini pun boleh dilakukan oleh para pensyarah, iaitu menjadi ahli dalam mana-mana badan yang berkaitan dengan bidang di peringkat nasional. So, bilangan staf akademik sebagai ahli badan, dan kedua bilangan staf akademik yang dilantik sebagai pengerusi AJK badan akademik terbabit lah. Okey. Okey, yang ni pun kena hantar kepada koordinator Myra Fakulti. So, sekurang-kurangnya satu staf, satu badan lah. Okey, sudah mencukupi. So, saya rasa dia akan kira satu orang, satu badan saja. Okey. Okey. Seterusnya, yang keenam, pengetahuan atau projek penyebaran teknologi ataupun asimilasi inovasi sosial. Yang ini adalah ataupun dalam kata lain community service lah kot. Okey. Projek-projek community yang diambil kira ialah bilangan projek baru dengan kerjasama community dan bilangan komuniti yang menerima faedah daripada pengetahuan projek dan penyebaran teknologi. Maksudnya bilangan projek yang fakulti buat dan bilangan peserta yang mendapat faedah daripada aktiviti yang dijalankan. Cuma dia yang ini dia macam detail sikit, dia memberi definisi apa itu komuniti, iaitu komuniti boleh jadi sekolah, penduduk, kampung, kawasan perumahan ataupun NGO. Ini adalah definisi komuniti. Okey. Dan bilangan ni berdasarkan partisipan lah yang terlibat dalam aktiviti tu. So makin banyak bilangan orang yang terlibat menjadi ahli, yang mendapat manfaat, makin banyaklah skor yang akan kita peroleh. So so program ini namun begitu, dia ada penarafan dia. Okey, 1, 2, 3, 4 dan 5 bintang. Hanya yang 3 bintang sahaja yang diambil kira. So, untuk mencapai 3 bintang, projek tersebut mestilah mempunyai bukti pengukuran hasil analisis dan lain-lain. Maksudnya kena ada macam
penilaian program lah, before and after program. Okay, baru kita diambil kira lah 3 bintang. Yang ni mesti hantar ke koordinator Myra Fakulti lah. Tapi apa tu, berita terkini pula, untuk mendapat 3 bintang mestilah ada satu lagi dia punya kriteria, iaitu mesti ada pengesahan ilmu. Okey, pengesahan ilmu yang ni. Okey. Iaitu contohnya macam kalau buat di kalangan orang asli, mesti dapat pengesahan ilmu daripada Jabatan Kemajuan Orang Asli. Kalau buat projek macam bantuan kemanusiaan ke, banjir ke, mesti mendapat pengesahan ilmu ataupun faedahnya ataupun manfaatnya. Pengesahan ilmu ni mesti dibuat oleh mungkin Jabatan Kemajuan Jabatan Kemajuan Masyarakat apa, ya itulah dia kena. Ataupun kalau buat dekat sekolah, mestilah mendapat pengesahan ilmu daripada PPD. Okey. Okey. Yang ni adalah yang terbaru. Yang terbaru, first, kriteria terbaru yang dikemukakan oleh KPT lah. Okey. So untuk yang sebelum ni mungkin tak sempat buat. Kalau yang akan datang mungkin sebelum buat tu kena dapat dulu pengesahan ilmu lah. Okey, dan dua lah benda yang kena, saya dah bagi, nanti lagi saya tunjuk checklist dia. Okey, ini adalah borang yang perlu dihantar untuk bukti Section G jaringan dan jangkauan. Ini adalah borang yang standard yang dia memang kita dah ada. So, kalau yang dah buat projek, dia mesti isi borang ni lah. Ini contoh dia. Dia sikit je dia punya borang. Okey, ni yang muka surat kedua. Ada gambar, bukti dan ada perakuan daripada disediakan oleh pengarah projek dan perakuan oleh ditandatangani oleh rektor, dekan ataupun ketua PTJ. Dia dalam 3 page saja dia punya borang dia. Okey, ini adalah senarai, saya dah setiap senarai bukti program penyelidikan ataupun perkongsian maklumat di komuniti. Mesti isi borang Myra, diisi dan disahkan oleh tadilah dekan, rektor ataupun PTJ. Mesti ada surat jemputan atau surat permohonan ataupun pengesahan tentang program. Mesti ada penilaian program sebelum dan selepas. Kalau ikut taklimat yang sebelum ni, dia ada bagi, dia very detail lah dia punya analisis dia, siap buat apa tu, petty test ya, before after semua. Itu pun boleh, dia buat paper pula yang punya impact dia punya program. Yang ni buat simple pun tak apa, yang penting dia ada penilaian before and after. Dan pengesahan ilmu, so yang ini macam agak sulit sikit, tapi rasanya saya cadangkan kertas cadangan yang dicop. Maksudnya hantar je kertas cadangan itu kepada jabatan yang mengesahkan ilmu, nanti dia akan cop atau tulis sedikit note, maksudnya bermanfaat ke, disokong ke, macam tu dah menunjukkan diperakukan oleh, tapi mesti badan yang tertentu lah. Okay, so badan pengesahan ilmu ni saya dah beri contoh, sekolah, PPD, aktiviti derma atau bantuan JKM ataupun kesihatan, sebab ada hari tu ada yang staff tanya, mesyuarat tanya, dia buat yang apa, shield mask tu, face mask tu kan, untuk tu yang tu kena dapat daripada KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia. So cukup untuk pengesahan ilmu. Okay, ini contohlah borang penilaian. Tapi borang ni adalah tidak fix lah, ia bergantung kepada projek ataupun program masing-masing lah. Okay. Okay, kerjasama, okay, seterusnya nombor 7, kerjasama dan projek pendidikan di antara UiTM dan universiti lain. Ini pun diambil kira bilangan kerjasama ataupun projek pendidikan antara institusi sekurang-kurangnya 3 buah universiti. Dia mesti ada 3 buah universiti lah, sama ada universiti itu semua universiti awam ataupun campur-campur universiti pendidikan, universiti awam, universiti swasta, industri, agensi dalam setiap projek. Secara 3 institusi pun diambil kira. So kalau pensyarah bersyadat untuk membuat pendidikan dan dikira dalam Myra score, dia mesti ada melibatkan 3 institusi. Okay.
Okey, yang terakhir, section H iaitu kemudahan sokongan. So, pertama, makmal dan kemudahan pendidikan yang mendapat pengiktirafan berdasarkan kompetensi teras. So, pertama A, bilangan makmal ataupun kemudahan pendidikan yang mempunyai sijil pengiktirafan. So, makmal atau kemudahan pendidikan yang mempunyai akreditasi berfungsi ataupun memberi perkhidmatan. So, contoh pengiktirafannya ialah GMP, GRP, Good Clinical Practice, Good Laboratory Practice, ISO 17025 dan seterusnya ni, dan badan-badan bertaliah dan badan-badan akreditasi. So, kalau kita punya makmal mempunyai sijil ni, maka dia akan dikira dalam MIRA score. Jadi kalau kita kan ada beberapa makmal, so mungkin kita boleh berusaha untuk ke arah mendapat sijil pengiktirafan lah. Okay. Namun begitu, sijil pengiktirafan akreditasi yang diberi oleh pihak industri adalah tidak diterima. Dia mesti pada badan tertentu saja yang memberi akreditasi. Okey. Okey, ini contoh senarai sijil akreditasi yang diterima pakai. So, tidak terhad pada yang ni contoh dia. Bagi OECD, FDA, Sekian Akreditasi Makmal Malaysia, Department of Standard dan Kementerian Kesihatan. Okey. So, akreditasi bermaksud kepakaran mendapat akreditasi terhadap bidang khusus kepakaran makmal tersebut. Okay, kalau kita makmal kecederaan sukan, mesti mendapat akreditasi daripada mungkin Kementerian Kesihatan ke. Okay. Makmal yang persediaan akreditasi adalah bidang ataupun keperluan pendidikan saja, dan dia mesti makmal itu untuk H ni, dia mesti melibatkan pendidikan lah. Okay, so ada sudah yang menjalankan penyidikan di makmal tu. So makmal yang diiktiraf belum punya carta saya yang diaudit dan diiktiraf oleh badan mentauliah. Okay, untuk dapat masuk ke dalam dalam section H. Okay, contoh yang tidak diterima ialah Lembaga Jurutera Malaysia, akreditasi daripada OSHA, okay, Bionexus, ISO 9001, ISO apa 14,000, ISO 18,000. Okey, ni pun tak diambil kira. Okey, untuk sijil pengiktirafan, satu sijil mungkin untuk beberapa makmal diterima. Okey, satu sijil untuk beberapa makmal ataupun satu makmal dengan banyak sijil, semua sijil akan diterima. Ataupun makmal kemudahan pendidikan dimiliki oleh syarikat spin-off yang berdaftar dengan pihak berkuasa sahaja yang diterima. Yang ni dia punya syarat dia lah. Okey, so disarankan untuk tujuan section H ni, syarikat meningkatkan penggunaan aktiviti pendidikan di makmal atau uji untuk memohon akreditasi lah, dan memohon akreditasi barulah dia boleh masuk dalam section H. Okey, seterusnya langkah-langkah untuk meningkatkan MIRA skor fakulti. Masalah utamalah, mungkin tiada penjelasan tentang data yang diambil kira. Kerana macam syarah akan hantar semua je bukti-bukti sebab dia tak clear kan apa data yang diambil kira. So mungkin tindakan taklimat secara berkala dan ikut keperluan. Masalah kedua ialah section yang tiada aktiviti atau yang aktiviti yang tidak dijalankan lah. Sebabkan tak ada, tak boleh masukkan untuk section tu. So mungkin dicadangkan PTJ merancang aktiviti masing-masing untuk memenuhi skor MIRA dan KPI lah, okay, untuk masuk ke dalam setiap section tu, mesti identify. Okay, commitment staff, ini memerlukan commitment ataupun kerjasama dari staff mengisi borang yang tertentu dan mengumumkan bukti. So ini tindakan lah, okay, menilaikan denominator untuk melihat apakah yang boleh disumbangkan untuk MIRA score ataupun belum disumbangkan, boleh merancang aktiviti berkaitan dengan MIRA score lah. Okey, seterusnya kurang bukti yang dihantar. Okey, hanya bukti yang maksudnya ada bukti tapi mungkin bukti itu tak cukup lah untuk kita hantar ke pihak sekretariat. Okey, hantar bukti setelah mendapat surat. So untuk memudahkan mungkin bila dapat surat, pesyarah boleh hantar serta-merta. Tak perlu menunggu kita keluarkan announcement baru kita hantar bukti-bukti ataupun bukan banyak-banyak. So dapat je surat berkaitan, hantar terus. Tak ada juga lah cara yang buat macam tu. Jadi akan hantar secara continuous lah. Okay. Ikut kreativiti pesyarah.
data dan bukti yang salah, so ada data dan bukti yang salah dihantar, so tidak akan dihantar ke sekretariat lah. Tindakan, okay. So data dan bukti yang tidak mencukupi, so ini perlukan jasa baik bersyarah menetapkan dokumen yang diperlukan, kerana kalau tak cukup bukti dia tak boleh hantar lah maksudnya. Okay, so macam ada satu lagi tak cukup, so sayanglah dia punya apa tu, maklumat tu. Sebab kebanyakannya kadang-kadang kita punya fakulti ada buat benda tu, tapi sebab tak ada bukti dia tak boleh nak hantar. Okay, data melibatkan banyak pihak, contohnya memerlukan kerjasama lah semua pihak yang terlibat. Okay, seterusnya saya terang sikit tentang denominator berpotensi ni. So ini adalah checklist untuk kita keluar daripada tersenarai dalam denominator berpotensi lah. Okay, so untuk kita sekurang-kurangnya ada kan satu kriteria. So ini adalah dia punya senarai. So pensyarah boleh melihatlah ataupun merancang satu yang dia ada apa, dia punya strength lah untuk dia melaksanakan salah satu daripada senarai untuk dia jadi DA lah, bukan DP. Okay. So jadi ketua projek pendidikan, memperoleh geran pendidikan atau penyelidikan kontrak, penerbitkan jurnal berindeks iaitu mesti corresponding author, atau menyelia PhD graduate atau mempunyai harta intelek atau anugerah yang diiktiraf ataupun projek rundingan. So rasanya macam susah juga ni. Cuma mungkin yang boleh buat ni nombor tiga lah kot. Okay, penerbitan jurnal berindeks. Okay. Okay, ini adalah yang terakhir, tarikh penting Myra 2020, iaitu data Myra perlu dihantar pada 8 Januari 2020, dan ini adalah timeline untuk Myra, sekretariat Myra UiTM lah, untuk hantar ke KPT. So diharap masih ada berbaki waktu lagi untuk para pensyarah menghantar maklumat kepada saya ataupun Dr. Hasni untuk sebagai data untuk dihantar kepada sekretariat pada hari Jumaat ini. Okey. Okey, sekian saja daripada saya lah. Ya, apa boleh hubungi saya secara terus ataupun secara email ke telefon ke atau WhatsApp. Okey, terima kasih kepada Puan Hasanah di atas taklimat yang sangat informasi tadi berkenaan dengan Myra. Okey, data-data Myra yang diperlukan oleh pihak fakulti ataupun pihak kampus masing-masing, di mana ia boleh membantu melonjakkan lagi aktiviti penyelidikan dan sebagainya di fakulti ataupun di kampus, di mana jika kita semua maklum UiTM sekarang ni tengah menghantar bukti-bukti Myra bagi tahun 2020, okay, dan juga 2019 masih lagi dalam peringkat penilaian, di mana setiap bintang yang UiTM terima nanti ataupun yang UiTM perolehi nanti, okay, ia akan memberi impact kepada berapa jumlah grant ataupun peruntukan yang akan disalurkan oleh pihak KPP kepada pihak UiTM, dan seterusnya pihak UiTM akan salurkan balik dari segi bentuk grant-grant dalaman ataupun aktiviti pendidikan yang boleh dijalankan di kampus masing-masing. So amat penting sekali sebagai kita sebagai pensyarah di fakulti dan juga pensyarah di kampus masing-masing, supaya kita boleh membantu koordinator Myra fakulti dan kampus masing-masing untuk mendapatkan segala dokumen ataupun segala bukti yang kita boleh dapat dengan semaksimum yang boleh, supaya ia boleh memberi tambahan mata kepada pihak fakulti dan juga pihak universiti, okay, secara amnya. Dan mungkin kita ada sedikit masa lagi, okay, jika ada para peserta yang ingin bertanya direct kepada Puan Hasanah, okay, bolehlah terus bertanya terus kepada Puan Hasanah ataupun boleh juga menaip soalan di ruangan chat room. Okay, jika ada sebarang soalan boleh bertanya kepada Puan Hasanah.
Okay, Puan Sana, data untuk Maira fakulti dah okey ke nak submit 8 bulan ni? Setakat ni untuk semua maklumat yang dihantar telah dimasukkan dalam Excel tu lah dengan bukti-bukti ni. Okey. So, Untuk kita akan kalau ada additional. so So hari tu yang doktor cakap tu doktor ada buat teknikal untuk tahun 2020 doktor ada buat teknikal report tu. Technical report tu dulu masa belajar Belajar. PhD Oh, current tak ada lah. Tak ada. Oh, okay. So far tak ada. Teknikal tu masuk juga. Okey, jika tiada sebarang soalan, okay, saya nak ucapkan terima kasih kepada Puan Hasanah dan jangan lupa untuk mendaftar kepada masing-masing di Google Form link yang saya telah bagi tu. Dan akhir kata saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Puan Hasanah dan bengkel FSR Research Week akan disambung pada besok pagi jam 9 pagi dan diharap anda semua boleh boleh masuk balik ke bengkel ni dan kita akan berjumpa lagi pada besok. Okey, sekian terima kasih. Bye-bye.